Selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap semua murid sihat dan sentiasa bersemangat. Nama cikgu, Cikgu Si. Cikgu mengajar di SNK Taman Desa Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk tentang kita haid. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai standard pembelajaran yang berikut. Yang pertama, murid-murid seharusnya dapat berkomunikasi mengenai kita haid dan perubahan pada dinding uterus semasa haid. Dan yang kedua, menghubungkan waktu subuh dengan proses persenyawaan. Dan ketiga, mewajarkan kepentingan menguruskan kebersihan diri semasa haid. Sebelum cikgu terangkan lebih lanjut, jom mari kita tonton ni satu video dulu. Jadi kita dapat melihat kepentingan erti kekeluargaan kepada kita. Tapi tahu tak suatu kita yang penting kepada semua wanita dalam proses penghamilan untuk mendapatkan zuriat dalam sesebuah keluarga? Ya, betul tu. Kita haid. Jadi apa itu haid dan kita haid? Jadi haid akan dialami oleh perempuan yang mencapai akhir baligh, iaitu proses menjadi orang dewasa. Jadi haid ialah peluluhan dinding uterus dan darah mengalir keluar melalui faraj. Kita haid pula merujuk kepada sri perubahan kepada dinding uterus, ovari dan pembentukan serta pembebasan ovum. Sebelum kita teruskan lebih lanjut, kita akan tonton ni satu video lagi untuk melihat situasi wanita yang mengalami haid. Di sini kita dapat memahami bahawa wanita yang mengalami haid boleh mengalami ketidakselesaan seperti sakit kepala, dan cara mengatasinya adalah dengan melakukan aktiviti-aktiviti regangan seperti hidrasi, tidur, pilates ataupun makan makanan yang kaya dengan magnesium seperti daun hijau, kacang atau avocado. Jadi sebagai seorang lelaki, kita juga harus bertoleransi terhadap wanita-wanita semasa mereka mengalami tempo-tempo sebegini. Tahu tak murid-murid apa yang berlaku semasa kita haid ini? Di sini, saya ingin berkongsi satu mnemonik untuk mengingati dan memahami secara mudah tentang kita haid. Murid-murid ingin tahu tak mnemonik tersebut? Jom kita lihat mnemonik tersebut. Thank you.
Jadi kita dapat lihat kita haid terdiri daripada empat fasa dan boleh diingati dengan mudah menggunakan mnemonik tersebut, iaitu hari biasa, seseorang, perempuan, atau huruf pertama setiap perkataan HBSP. Saya ulang semula, HBSP. Jadi hari di sini boleh dikaitkan dengan fasa haid, iaitu fasa pertama kita haid. Biasa di sini pula dikaitkan dengan fasa bipolar atau fasa kedua kita haid, iaitu fasa pemulihan. Manakala seorang itu, iaitu huruf F, boleh dikaitkan dengan fasa subuh dalam kita haid, iaitu fasa ketiga. Terakhir sekali, perempuan, iaitu huruf P, boleh dikaitkan dengan fasa pra-haid, fasa keempat kita haid. Di sini kita dapat melihat fasa pertama bermulanya kita haid, iaitu dengan huruf H. Jadi H itu mewakili fasa haid. Perkataan haid tersebut membawa masuk pendarahan. Jadi wanita yang mengalami haid akan mengalami peluluhan dinding uterus di mana lapisan dinding uterus, salur darah dan ovum yang tidak sisa nyawa akan disingkirkan dalam fasa ini. Jadi tempoh untuk fasa 1 ialah hari pertama hingga hari ke-5. Fasa kedua pula bermula dengan huruf B yang bermaksud baik boleh. Jadi fasa kedua ialah fasa pemulihan di mana dinding uterus dibina semula dan mula menebal dengan membentuk salur darah yang baru. Tempoh untuk fasa dua ialah hari ke-6 hingga hari ke-11. Manakala fasa ketiga pula, dia bermula dengan huruf S, iaitu fasa subur. Jadi apakah maksud subur? Kalau tumbuhan hidup subur, maksudnya tumbuhan tersebut membesar dengan tinggi, daun yang banyak dan menghasilkan buah-buahan yang banyak. Subur di sini untuk wanita pula bermaksud ovum boleh dibebaskan semasa fasa ini. Tahu tak hari keberapa pengovulan atau pembebasan ovum akan berlaku dalam fasa ini? Ya, betul tu. Hari ke-14. Ingat ya, hari ke-14 proses pengovulan atau pembebasan ovum berlaku. Jadi, maksudnya wanita yang subur semasa fasa ini boleh mengalami kehamilan semasa hari-hari subur ini. Sekiranya terdapat kehadiran sperma dan berlakunya persenyawaan ovum yang dibebaskan pada waktu ini. Jadi, tempoh untuk fasa ketiga ialah hari ke-12 hingga hari ke-17. Terakhir sekali, fasa keempat berkait dengan huruf P. Jadi, ia mewakili fasa pra-haid. Pra-haid ini bermaksud sebelum fasa haid berlaku. Apa yang berlaku dalam fasa pra-haid ini? Ya, dinding uterus terus menebal dan kaya dengan salur darah. Ia sebagai proses persediaan sekiranya persenyawaan berlaku dan penempelan embrio di dinding embrio. Tempoh untuk fasa kedua ialah hari ke-18 hingga hari ke-28.
Jadi, boleh tak murid-murid keluarkan selai kertas dan cuba tulis mnemonik yang kita belajar seperti sebentar tadi? Ya, bagus sekali. Mnemonik tersebut ialah hari, biasa, seorang, perempuan atau huruf dia HBSP. Jadi H bermaksud fasa haid, B bermaksud baik pulih atau fasa pemulihan, S iaitu fasa subuh dan P fasa prahaid dalam kita haid. Sekarang kita akan tinjau isu-isu berkaitan dengan kita haid, iaitu pengurusan diri semasa tempoh haid ini. Saya ada satu soalan. Kenapa wanita perlu menjaga kebersihan diri semasa tempoh haid ini? Ya, agar sistem pembiakan tidak dijangkiti oleh bakteria, virus ataupun kulat dalam tempoh tersebut. Bagaimana wanita menjaga kebersihan diri semasa tempoh ini? Terdapat dua cara. Cara pertama dengan menukar tuala wanita 3 hingga 4 kali sehari. Dengan itu, ia dapat memastikan wanita sentiasa dalam keadaan yang bersih daripada jangkitan. Tahu tak apa penyakit yang boleh dijangkiti sekiranya faktor kebersihan tidak dijaga dalam tempoh ini? Ya, urinary tract infections atau dikenali sebagai UTI. Jadi wanita perlu mandi dengan kerap, iaitu 2 hingga 3 kali sehari agar badan sentiasa dalam keadaan yang bersih. Isu yang sering dialami oleh wanita iaitu kita haid yang tidak stabil. Jadi, apa itu kita haid yang tidak stabil?
Ia boleh disebabkan oleh kita haid yang terlalu panjang ataupun pendek daripada tempoh normal, iaitu kita haid selama 28 hari. Selain itu, ia juga boleh disebabkan oleh fasa tertentu yang terlalu panjang ataupun pendek. Contohnya, fasa haid melebihi 15 hari. Untuk menguji kefahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Okey, soalan pertama. Apakah height dan kita height? Betul. Height berlaku dalam perempuan yang mengalami akil baligh dan melibatkan peluluhan dinding uterus serta pengaliran darah keluar dari faraj. Kita haid pula merujuk kepada sri perubahan kepada dinding uterus dan ovari serta pembentukan dan pembebasan oven. Soalan kedua. Masihkah murid-murid ingat tentang mnemonik yang kita belajar untuk kita haid? Boleh tak murid-murid keluarkan selai kertas ataupun papan putih dan tuliskan mnemonik tersebut? Sedia? Jom kita semak jawapan. Jadi mnemonik tersebut ialah hari biasa seorang perempuan atau singkatan dia HBSP. Tahniah kepada murid-murid telah berjaya menjawab soalan tersebut. Cuba kaitkan mnemonik dengan fasa kita haid. Di HBSP, H hari boleh dikaitkan dengan fasa pertama iaitu fasa haid. B biasa, baik boleh. Jadi boleh dikaitkan dengan fasa kedua iaitu fasa pemulihan. Manakala S seolah boleh dikaitkan dengan fasa ketiga, fasa subuh. Dan fasa keempat P perempuan. Jadi dia dikaitkan dengan fasa prahaid. Apa berlaku semasa fasa haid dan tempoh fasa ini? Peluluhan dinding uterus dan pengaliran darah keluar melalui faraj, iaitu pada hari ke pertama hingga hari ke lima. Apa pula berlaku semasa fasa pemulihan dan tempoh fasa ini? Jadi semasa fasa pemulihan, dinding uterus dibina semula dan salur darah mula terbentuk. Dan ia berlaku pada hari ke-6 hingga hari ke-11. Bagaimana pula dengan fasa ketiga iaitu fasa subuh dan tempoh fasa ini? Fasa ini bermula dari hari ke-12 hingga hari ke-17. Akhir sekali, fasa keempat. Jadi apa yang berlaku semasa fasa prahaid?
dan tempoh masa untuk fasa ini. Dinding uterus terus menebal dan kaya dengan saluran darah dan ia berlaku dari hari ke-18 hingga hari ke-28. Seterusnya, soalan MCQ. Berapa lama tempoh kita haid? Jadi kita ada 4 pilihan jawapan. A, 14 hari. B, 28 hari. C, 30 hari. Dan D, 31 hari. Jawapan untuk soalan tersebut ialah A, 28 hari. Tahniah kepada murid-murid yang telah menjawab dengan betul. Seterusnya, kenapa kebersihan diri penting semasa fasa haid dan bagaimana menjaga kebersihan diri? Kebersihan diri penting agar seseorang itu tidak dijangkiti oleh bakteria, virus dan kulat. Dan seseorang itu boleh menukar tuala 3 hingga 4 kali sehari ataupun mandi dengan kerap. Jadi, apakah kesan kita haid yang tidak stabil kepada wanita? Antaranya, ia menyebabkan kemandulan. Kita haid yang tidak stabil merupakan tanda awal seseorang wanita mengalami masalah sistem pembiakan. Rawatan yang lambat boleh menyebabkan masalah kesihatan yang serius seperti kanser ovari, kanser cervix dan kanser uterus. Di samping itu, kita haid yang tidak stabil menyebabkan wanita tidak dapat meramalkan hari subur mereka. Dengan itu, ia susah untuk wanita merancang atau mencegah kehamilan. Akhir sekali, kita haid yang tidak stabil juga menyebabkan masalah kesihatan seperti anemia. Contohnya, haid yang berpanjangan menyebabkan kehilangan darah yang banyak. Dan seterusnya, badan menjadi lemah dan mudah pingsan. Okay, sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai standard pelajaran kita pada hari ini. Sekiranya murid-murid berminat mengikuti Instagram saya, sila cari saya di IG sii_dl0525. Sekian, berjumpa lagi di episod yang lain. Terima kasih.